Uqasha. I busy. Hello. Yeay, Mia sampai dah. Udah ada performa? Ayo. Oke, kok belum sampai? Can I? Don't need it. Yes, you can. Bagi orang jauh. Raysha. Excuse me. Hi, pretty girl. You are deep. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Cairo. Happy birthday to you. Dah tepuk je. Make a wish. 1 year older. Happy birthday, Cairo! Okay, Cairo, look at Shara, me. Shara, drink apa? Shara, drink Coke, Shara. Maybe that was Shara? See, I just colored my hair red tau. Not even 1 week. Tapi dah turun banyak gila. Dia jadi brown. 18 years. Salah, brown. Muka perangai jerawat. Sunburn buat tau. Mampu kek filter je. Oh my. Kenapa lah kain tingkat-tingkat weh cantik lah. Dia je tingkat-tingkat macam ni. Tak kot. Tingkat. Are you sure Kairo? Dia buat kebaya eh? No. For nikah reception. Nikah. Oh nikah. My favorite. Finally dapat. Ayo, ayo, suka-suka je. Ayo. Macam-macam Miss World lah. Cairo. Pretty girl. Dah habis dah ambil dah. Wah, isi dia kuningnya. Durian party everyone. Eh, lembutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, Hafiz makan dulu. Eh, makan tu. Allah. Togo, Togo buat apa? Ha? Oh, dia intai. Boleh tak? Mama mia.